Pasti bulutinus bawang putih, bawang polen, halil dengan lengkuas dan daun kari sehingga garing. Lepas tu masuk ke serbuk kari satu paket yang kecil tu. Lepas tu kita kena gaul tu sampai rempah-rempah dan kari. Jangan masuk air lagi ya. Nanti betul-betul garing. Masukkan garam, serbuk perisa dan juga gula. Gaul lagi sehingga garing. Jangan sampai hangus. Kemudian masukkan daging yang telah direbus bersama dua pieces dah apa tu? Asam keping. Kemudian gaul rata. Kemudian dah serata, masukkan satu kotak santan. Selepas itu, masukkan pula sedikit air. Kadang-kadang kuah kawah ni kita nak cair sikit, tak nak pekat sangat kan? Lebih kurang macam ni lah. Okay, kita gaul sampailah dia merenih. Masukkan satu sudu besar budu. Sedap tau masuk budu ni. Lepas tu dah siap resepi, nanti saya share kemudian.